Assalamualaikum. Seperti yang hangpa tahu, hari ni aku nak ajak hangpa cara buat ayak jagung. Resepi ni senang je, kucing hangpa pun boleh buat. Tapi aku nak ajak kok sebab aku tahu hangpa memang suka tengok resepi orang lain kat YouTube. So jangan lupa tekan butang subscribe, butang pula butang, supaya hangpa tak terlepas info menarik resepi masakan, review makanan dan lain-lain lagi di channel ini. So jom lah kita mula. Okey, mula-mula hangpa sedia siap-siap satu perisai ayak, buah dan lanjang, senang sikit. Lepas tu satu sudu perisai jagung, satu setengah tin jagung krim, satu setengah tin susu pekat manis, dan juga satu sudu makan perisai sirap rus. Okey, next cara nak bancuh, mula-mula buah krim jagung dulu. Aku beli Adabi sebab kalau untuk bancuhan aku suka beli hak ni. Kalau jenama lain pun boleh kak, cuma aku suka hak ni, so ikut akulah. Okay, lepas tu buh pula susu tin pekat setengah tin. Setengah tin je tau, hampa pergi bubuh satu tin sekejap lagi pakat raya sebelah kaki lah Syawal ni. Okey, bubuh setengah tin. Okey, masa ni masukkan ayak tadi yang 1 liter tadi, tapi masukkan sikit je lah, tak banyak mana pun sebab nak bagi blender tu smooth je nanti bila nak blend. Bubuh ayak sikit. Lepas tu kacau lah sikit-sikit. Benda ni tak function pun kalau nak kacau, tapi entah kenapa aku buat agak demi kepuasan peribadi. Lepas tu masukkan satu sudu makan perisa jagung. And last sekali masukkan satu sudu perisa sirap. Yang ni jangan banyak sangat, sebab lagi merah macam darah pula ayak jagung hangpa. Siap. Ha, masa ni lah hangpa nak blend.